Ya, selamat pagi semua. Ah, Okey, okey. I nak share screen saya Okey, sekarang. boleh. Sekejap. Okey, share. Nampak tak? Yes. Nampak Datuk? Semua nampak Okey. okey. So, hari ini Sifu nak share satu topik yang penting lah. Because Sifu pun tak sangka, sudah lama Sifu tak buat Zoom training. Sifu pernah buat 2 kali Zoom training, semua pun untuk luar negara. So one time is to USA. Sifu buat Zoom training untuk FBO USA, and the other one is for FBO Greece. So ini first time lah. First time Sifu buat Zoom untuk orang Malaysia kita sendiri, okay? So dan Sifu buat ini pun because I think last few days Sifu dapat ini message Sifu dapat message dari Miza. So dia tanya Sifu, ada plan nak buat Zoom training tak untuk Bio Group? So Sifu pun jawab lah, lama tak guna Zoom. So macam ada limit juga. So Miza pun offer Sifu lah. Dia offer Sifu, dia cakap dia ada paid version yang boleh untuk 100 orang. So hari ini Zoom ini boleh dilakukan, kita beri tepukan kepada Miza. Boleh? Okay? Sifu nak puji Miza because dia ada inisiatif lah. Dia ada inisiatif kita nak buat satu Zoom training untuk manfaat semua FBO di Malaysia. Okay? So first thing, okay, ini biasa slide ini, biasa Sifu ada tunjuk lah dalam GP slide kita. So yang penting hari ini, okay, kalau kita cakap 2020 pasti industri terbaik network marketing dan ramai rakyat Malaysia akan melakukannya. Okay, biasanya, okay, orang ramai dia ada satu salah faham. Dia rasa network marketing dia kena ekonomi sangat bagus baru kita boleh niaga dekat network marketing. Actually is wrong. Okay, network marketing dia akan meletup, okay, bila ada krisis ekonomi. Itu sebab dekat dunia ini industri yang lahir paling ramai jutawan adalah industri MLM. Dan because dia tak ada dia tidak akan diganggu oleh krisis. Kalau ekonomi bagus, okay, kita dapat ramai customers beli produk. Bila ekonomi tak bagus, kita dapat ramai business partners join kita. Itu sebab dia adalah satu industri yang sangat stabil. So, tapi Sifu cakap tak guna. Sifu nak tunjuk you contoh. Okay? Contoh kenapa Sifu cakap macam itu. So, tengok. Ini 3 mega trend yang kita tidak akan jangan lepas ini trend. Mega trend ini. Kalau kita lepas mega trend ini, okay, kita akan hilang banyak peluang untuk kita berjaya. So first is the network marketing. Okay, dan because kenapa network marketing? Tadi Sifu sudah cakap, okay, dia tidak akan diganggu oleh ekonomi baik ke tak baik ke, dia masih akan naik bisnes dekat network marketing. So number 2 adalah online marketing. Okay, itu sebab hari ini kita buat Zoom training, kita pun letak online marketing sebagai salah satu topik, okay, untuk manfaat semua FBO kita. So dan the last mega trend is health and wellness. Macam dulu, bila Sifu ajar kesihatan, Sifu ajar health and wellness semua, ramai orang dia tak nak dengar. Macam Sifu cakap lain hari okay, kita semua bukan lawan manusia sama manusia. Kita mau lawan bakteria, kita mau lawan virus. Sifu sudah cakap 20 tahun. Tapi tak ada orang nak dengar. Sehingga hari ini, bila coronavirus datang. So sekarang every day, setiap hari semua bangun saja semua cek Facebook, cek itu cek berita itu virus ada sampai you punya tempat ke tak ada, betul tak? So semua orang mula sudah beri perhatian kepada sekarang dia baru dia faham ini virus bakteria adalah satu ancaman yang paling serius bagi kita semua. That's why kesihatan dan wellness industri ini pun adalah industri
yang tidak pernah jatuh selama inilah berpuluh-puluh tahun sales dia masih naik tak berhenti. So kita tengok ini krisis ekonomi, okay? Bila ramai orang tanya Sifu, bila Sifu start Joy Forever? Okay, Sifu start Joy Forever adalah kerana krisis ekonomi. Sifu join Forever Living. Because 1997 dengan 1998 itu adalah satu krisis ekonomi bukan saja di Malaysia tapi di seluruh dunia. Okay, masa itu ramai orang hilang kerja. Ramai majikan tutup dia punya bisnes. Okay, pekerja semua hilang kerja. Itu sebab ramai orang dia datang, dia cari apa? Dia cari satu peluang bisnes yang tak perlu modal besar. Because kalau majikan sudah jatuh, dia takkan mau invest lagi wang banyak-banyak untuk mula satu bisnes. Yes or no? Betul tak? Itu sebab dia akan cari bisnes yang modal kecil. Tapi pulangan dia besar. Itu sebab masa 1997, okay, I buat Forever. Okay, Datin Grace dia buat insurance. So tiap-tiap hari dia gaduh dengan saya. Okay, dia cakap insurance lebih bagus. So I cakap Forever bagus. Dia cakap insurance lebih bagus. So tahun 1997 okay, dia jadi top rookie dan top sales di industri insurance dan dia pun layak ke USA trip, semua trip lah dekat insurance dia pun layak. Tapi bila masuk 1998 okay, itu ekonomi jatuh tau, krisis ekonomi datang. So dia punya case ramai lapse tau. Itu customer tak boleh sambung bayar. So itu semua polisi dia lapse. Okay, baru dia faham tau. Baru dia faham bila dia tengok tengok Sifu. Okay, Sifu punya network semakin besar. Bila krisis ekonomi, network Sifu semakin besar. Tapi dia punya customer semakin hilang. Itu sebab dia pun buat satu keputusan, okay, dia berhenti insurance dan dia join Sifu full time. Okay, dan pada tahun masa itu kita join Forever dan kita jana income full time dalam masa 1 tahun setengah 1998 1999. Okay, kita punya income dekat Forever sudah mencecah 15,000 setiap bulan. Okay, itu sudah 3 kali ganda gaji Sifu kerja di bank dan sebagai sales. So itu sebab kita go on full time dan kita jana income full time. Because of what? Because of crisis. Ramai orang tengah fikir krisis tak boleh buat kerja. Contoh sekarang, okay, coronavirus datang serang Malaysia. Okay, dan kita tak boleh keluar. Ramai orang rasa, I duduk dekat rumah. Betul tak? I tak boleh buat kerja. So dia cari alasan tau. Dia cari alasan untuk duduk dalam rumah. Duduk dalam satu kotak. Okay, dan dia cari alasan I tak boleh bisnes. Because of apa? Because of banyak halangan. Okay, so kita tengok. Ini dalam 3 tahun, okay, kita settle semua insentif di Forever. You nampak? Ini semua bukti tau. Okay, ini bukan Sifu cakap tak ada bukti. Sifu tunjuk ini semua adalah bukti. Walaupun ekonomi tak baik, walaupun krisis, tapi Sifu masih ambil semua insentif di Forever. Dan Sifu dapat melancong ke luar negara dan Sifu dapat beli Mercedes Sifu yang pertama di Forever. Okay? Dalam masa 2-3 tahun saja dekat Forever Living. So di sini kita tengok. Hari ini Sifu nak say benda ini, okay, adalah think outside of the box. So ramai orang dia ingat, okay? Ramai orang pernah dengar think out of the box. Think outside of the box. Tapi ini benda dia tidak akan berlaku kalau kita tak ada satu niat kita nak keluar dari kotak ini. Faham tak? Kalau kita di kotak, dalam kotak, mana boleh kita fikir think outside of the box? Tak mungkin, faham tak? Kalau kita nak think outside of the box, kita kena keluar dari kotak ini. Bukan duduk dalam kotak tapi mau fikir di luar. Tak boleh. Faham tak? Itu sebab kita tengok. Biasa bila kita nak berjaya, okay, we want to move. Kita nak pergi kanan. Contoh, kanan adalah berjaya. Tapi comfort zone biasa dia bertentangan dengan berjaya tau. Dia bertentangan dengan kejayaan. So bila you nak berjaya, tapi
comfort zone akan tarik kita tau. Tarik kita, tak mau kasih kita berjaya. Okey, apa comfort zone ini? Okey, comfort zone ini pertama, okey, kita apa? Kita takut malu. Okey, kita takut orang ketawa kita. Betul tak? Kita takut orang reject kita. Kita takut orang tak mau jadi kawan sama kita. Okay, because you buat kerja, okay, you fikir terlalu banyak. Okay, ada I jumpa, ada pernah Sifu jumpa dekat satu kelas tau. Itu speaker dia ajar. Bila dia ajar, okay, dia tanya, siapa ada soalan angkat tangan. Okay, so kita tengok ramai student pun banyak soalan tau, tapi tak ada yang berani angkat tangan. Kenapa? Because dia takut nanti dia tanya soalan yang bodoh, orang ketawa sama dia. Faham tak? Itu sebab dia pakai satu topik dia buat macam sendiri sudah faham semua. Sebenarnya dia tak faham. Dia tak faham langsung. Dia banyak benda nak tanya because of malu. Okay? Dia tak berani angkat tangan. Dia takut orang ketawa dia. Itu sebab dia pakai topik, dia buat macam sendiri sudah faham semua. Okay? Itu yang tarik dia. Okay? Ini comfort zone yang tarik dia duduk dalam kotak itu. Dia tak boleh sampai kejayaan. So kita tengok. So if you wanna fly, you got to give up the shit that bring you down. You faham tak? Kalau you nak terbang, okay, you kena buang semua tahi yang akan bawa you ke bawah. Itu sangat penting. Apa yang itu tahi? Okay, itu tahi. Tadi Sifu cakap lah. Itu ego, itu takut gagal, takut malu, takut orang ketawa. Itu semua adalah tahi yang akan bawa buat kita jatuh. Itu sebab you mau terbang, you mesti kena faham ini. So you kena buat ada satu niat yang sangat penting. Kita mesti kena keluar dari kotak ini. Okay, so di sini Sifu nak share ini story tentang perlumbaan kura-kura dan anak. So setiap kali bila krisis ekonomi datang, okay, kita mesti nampak banyak anak tidur. You nampak punya banyak anak tidur. Okay, ada yang tidur sekarang ramai lah. You tengok sekarang banyak anak duduk mana? Duduk dekat rumah. Cari banyak alasan. Tak boleh buat ini, tak boleh order, tak boleh sponsor, tak boleh jual, tak boleh. Betul tak? Dia jadi anak yang tidur. So bila you jadi anak yang tidur, you tahu bila krisis ekonomi datang, itulah peluang bagi semua FBO untuk overtake. Overtake siapa? Overtake semua anak yang tidur. Okay? Memang ramai. You tengok dekat luar, semua sekarang semua anak tengah tidur. Ada yang sudah kaya pun dia pun tidur. Yang miskin pun tidur. Okay? Ini adalah peluang yang paling best kita overtake. So Sifu nak tunjuk contoh macam mana Sifu overtake anak ini. Because krisis ekonomi setiap 10 tahun, 15 tahun dia akan datang sekali. Okay? You susah mau dapat satu peluang yang sangat bagus ekonomi bila tak baik itu krisis yang sangat teruk you susah mau dapat peluang ini. Tadi Sifu cakap 1997, 1998 itu krisis ekonomi yang sangat teruk. Okay? Sifu buat forever. Sifu full time forever dan Sifu layak semua insentif di forever. So kali kedua Sifu menghadapi krisis ekonomi adalah pada tahun 2007, lepas 10 tahun. Okay, 97, 98, lepas 10 tahun 2007, 2008 okay, itu adalah krisis ekonomi yang kedua. Masa Sifu buat forever. Okay, so masa itu apa terjadi? Because Sifu nampak ramai FBO kita yang top semua tidur. Semua jadi anak tau, semua tidur. Because krisis ekonomi. Dia orang cari alasan mau tak boleh buat kerja apa, dia orang tidur. So Sifu pun ambil peluang ini Sifu ambil peluang ini. Sifu cakap inilah peluang yang best. Okay, Sifu boleh overtake semua top leader dekat Malaysia. Okay, itu sebab Sifu put on tekan minyak sampai habis tau. Orang tak nak buat, Sifu buat. So buat masa itu Sifu dapat best distributor di Malaysia tahun 2008. So ini ada satu video klip ini bukan Sifu cakap, Sifu boleh tunjuk ini semua bukti.
You boleh tengok ini video clip. Representing Malaysia and Brunei at the top together. That's Ni nampak tak? 2007, 2008, nampak? Okay, masa itu adalah krisis ekonomi. Okay, Sifu boleh jadi top distributor. Kenapa? Bukan kerana Sifu hebat tau. Sifu jadi top distributor because banyak anak tengah tidur. Faham tak? Bila anak tidur, Sifu ada peluang lah. You tahu, kura-kura pun boleh jadi Johan. You faham? Bila anak tidur, itulah peluang yang terbaik. Okay, bagi kita overtake. Itu sebab bila krisis datang, you jangan takut. Jangan cari alasan. You kena cepat-cepat keluar dari kotak dan buat. Okay, so kita tengok ini. Okay, kami jadi best distributor di Malaysia. Lagi, so ini overall best performance team award pun 2008. Bukan saja Sifu dapat best distributor, tapi Sifu bawa grup Sifu. Okay, ini semua grup Sifu pun Sifu bawa dia, Sifu bagi tahu dia, Sifu motivate dia, Sifu cakap ini adalah peluang yang terbaik bagi grup kita. Because semua anak tengah tidur. Kita mesti ambil peluang ini, kita boleh menang. Okay, walaupun tim kita tak besar, tapi kita jadi overall best performance team di home Malaysia. Ini video klip dia. Best Center Award overall performance goes to Kuantan. Nampak? Macam ambil piala dunia. Nah, ini tampak 2008. Nah, Sifu ambil top distributor, Sifu ambil overall best performance team. Okay, ini adalah best performance team award lah yang pertama di Malaysia. Okay, itu jadi milik grup kita. So dan ini dia. Nampak 2008 dan Sifu pun ambil ini anugerah DSAM usahawan paling cemerlang. You tengok. Semua anugerah, semua pangkat, semua insentif yang Sifu capai, semua ada pada krisis ekonomi. Faham tak? Sifu ada bagi alasan tak? Because krisis ekonomi, kita tak boleh buat ini, tak boleh buat itu, kita gagal because kita kena krisis. Ada tak? Sifu ada cari alasan? Ada? Tak ada. Betul tak? Sifu kerja lagi kuat because kita ada niat, ada intention yang kuat kita nak berjaya. So, sekarang hari ini 2018 to 2020. Okay, sekarang kita menghadapi krisis ekonomi. Dan krisis ekonomi, Sifu boleh cakap, adalah krisis yang paling teruk. Kalau compare dengan itu 2 kali Sifu hadapi, ini yang paling teruk. Ini paling teruk maksud apa? Maksudnya, kita mesti akan meletup 2-3 kali ganda berbanding dengan yang 2 kali yang lepas. Boleh faham tak? Because kali ini, krisis ekonomi bukan saja ekonomi tau. Dia tambah satu lagi, ada virus. You faham tak? Semua orang takut, virus, takut mati. Ini bukan virus di Malaysia, di satu dunia dipengaruhi. Okay? Ini peluang Sifu bagi tahu you susah mau tunggu kali kedua, kali ketiga. Okay? Ini satu kali, mungkin dalam seumur hidup you ini satu kali saja peluang you boleh jumpa. Ekonomi, krisis ekonomi, campur lagi ada virus. Okay? Ini adalah peluang yang terbaik. Itu sebab Sifu nak buat training ini, Sifu nak grup FBO semua bawa Sifu, jangan rehat, jangan jadi anak. You kena go all out. Okay? Jangan cari alasan. Kita think, we think out of the box, we jump out of the box. Okay? Orang tak nak buat, kita buat. Okay? Apa yang kami nak capai kali ini? Pernah fikir tak? Ramai cakap apa? Oh, kali ini susah lah. Mau CBM pun susah sekarang. Tak boleh niaga, tak boleh sponsor. Betul? Orang tengah alasan, okay, supaya dia boleh jadi mangsa, dia boleh gagah. Okay? Tapi kita ada something kita masih mau capai. Betul? Kita mau capai CBM lagi. Kita mau capai GLT lagi. Kita mau capai Eagle Manager lagi. Kita mau capai income yang besar lagi. So, you tanya sendiri. So, ini sales kita. Nampak forever. Okay, kita tengok 1998
kita dari 1 billion sales. 2008 lah, krisis nombor 2, kita sudah naik 2 billion, hampir 3 billion. So sekarang sudah 2018, 2020. So kita sudah ada dekat 3 billion. So target kita, usaha kita, kita mesti nak bawa Forever sampai 4 billion. Itu niat kita, itu hasrat kita. You jangan tengok oh kita baru orang baru, kita baru satu FBO saja, kita mana boleh buat benda yang besar macam tu. You jangan pandang rendah. You never underestimate yourself. You kena fikir we can do anything. Nothing is impossible. Kalau kita ada niat, kita ada intention yang sangat kuat lah, tak ada benda lah boleh stop kita daripada terus maju. Okay? Itu sebab kita tengok setakat ini kita duduk dekat 3 billion. Okay? Kita duduk sana lama. Lama di 3 billion. Kenapa? Because ramai leader dekat Forever Living sudah jatuh dalam comfort zone. You faham tak? You tahu dulu 30 tahun yang sebelum. Okay? Ini semua leader dia tak ada dapat cari wang yang cepat tau. Macam Sifu bukan cari wang cepat, tak ada. Sifu kena buat 6 tahun, 10 tahun, 20 tahun baru Sifu kumpul banyak harta. Okay? Tapi leader kita, leader Forever masa kini sangat laju. Mungkin 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun dia sudah kumpul banyak wang. Sudah jadi, mungkin sudah kumpul 1 juta income dia. Itu sebab kalau you dalam masa singkat you senang boleh kumpul wang banyak, you mudah jatuh dalam comfort zone. Faham tak? Bila kita mudah jatuh dalam comfort zone itu niat kita, itu goal kita nak buat, nak tolong Forever capai 4 billion akan jadi satu mission yang sangat susah. Okay? Susah bukan bermakna kita tak boleh buat tau. Because kita nak jatuh dalam comfort zone. Itu yang menyebabkan Forever punya sales dia belum naik 4 billion lagi. Itu sebab hari ni Sifu nak ubah mindset FBO kita. Okay? Yang lain Sifu tak boleh cakap apa because itu bukan grup Sifu. Tapi dalam grup BO kita mesti kena jadi satu teladan yang baik. Bukan saja bagi FBO dekat Malaysia, tapi kita jadi teladan bagi FBO di seluruh dunia. Faham tak? Because semua orang dia pandang kita, apa kita buat. Kita pernah cipta banyak rekod dekat dunia. Itu sebab banyak negara semua dia punya fokus dia punya spotlight dia semua spotlight dia tengok kita. Apa yang kita buat. Itu sebab grup kita, apa yang kita buat itu sangat penting. Okay? Bagi Forever. So, ini yang akan jadi halangan kita. Nampak? Kawan kita pesimis, orang yang negatif. Sentiasa cakap negatif. Itu society. Orang yang ketawa kita, orang yang ejek kita. Betul? Rejection. Banyak. Ini benda yang jadi halang kita. Nah, kita mau tambah satu lagi hari ini. Virus. Itu virus tak ada dalam slide ini. Kita mau tambah lagi. Ada orang sekarang dia cakap virus itu adalah halangan. So dia buat semakin banyak halangan kita. So bila kita nak capai impian kita, kita susah nak pergi. Okay? So itu sebab hari ini kita kena buangkan semua halangan ini. Dan kita kena ambil risiko. Kita kena keluar daripada kotak yang kita duduk selama ini. Okay? Bila you nak keluar kotak ini, you terpaksa menghadapi risiko. You tak ada pilihan. Apa risiko? Orang ketawa sama kita. Faham tak? Orang reject kita. Orang negatif, cakap negatif sama kita. Faham tak? Itu adalah risiko. So kita kena keluar hadapi dia. Okay, tengok. Hari ini Sifu nak ajar you. Okay, ini formula yang amat penting. Because bila ekonomi ini tamat, bila krisis ini tamat, ramai majikan akan tutup. Ramai pekerja akan hilang kerja. So semua orang ini dia masih perlu wang untuk sara hidup dia. Dia masih perlu wang. Bukan cakap dia hilang kerja, dia tak perlu hidup lagi. Dia masih perlu wang untuk sara hidup. Betul tak? So macam mana kita nak tolong FBO kita
secara sistematik bagaimana dalam masa yang singkat dia boleh guna cara yang betul untuk dapat wang yang patut dia dapat. So di sini kita tengok duplication to manager. Dalam forever living kita punya pangkat ada 4, AS, super, AM dan manager. So kalau you tengok percentage AS, super, AM, manager. You dapati AS dengan supervisor dia punya percentage dia tak tinggi. Dia pangkat 3. Betul tak? 35-38%. Okay? Hanya AM dan manager, dia punya persen pangkat 4. Dia 43-48. Maksud apa? Maksud dia, kalau you nak untung overriding, you mesti kena capai AM dan manager ke atas. Baru you boleh dapat overriding. Itu sebab Sifu nak cakap apa? Okay? Sifu nak cakap apa? Sifu nak cakap, bila you adalah AS, okay? Bila you adalah AS atau you adalah supervisor, okay? Sifu hanya mau you buat white line. Buka secara luas. Faham tak? Buat matahari. You tahu matahari? Buka matahari. Okay? Kalau AS, you sponsor satu VIP Forever Bayou 364. Kalau you supervisor, you sponsor satu VIP Forever Bayou 400. Okay? You punya wang semua kena untung dari line matahari. Okay? Jangan harap itu wang datang dari line yang dalam. Okay? Mungkin you punya sini downline ada sponsor downline lagi, ada sponsor downline lagi. Okay? Tapi you jangan harap you mau dapat overriding dari sini. Because you punya persen tak tinggi. Kalau you sponsor satu VIP, you 35, dia pun 35. So bila dua-dua pun 35, you mana ada bonus lagi? You sudah tak ada bonus, faham tak? Kalau dia sponsor lagi VIP bawah, you 1 sen pun tak ada. Itu sebab you mesti kena buat line yang luas. Sehingga you capai AM dan manager. Okay? Bila you capai AM dan manager, okay, you mau buat luas line atau bila you line mau pergi dalam pun tak apa. Okay, because bila you AM atau manager, you sudah mula ada overriding. Nampak tak? You ada overriding. You ada overriding. Okay, at least 5%, 8%, 10%, you ada overriding. So tak kira orang bawah di sini, dia buat berapa banyak sales pun, okay, you masih boleh dapat 8%, 10%. Okay, faham maksud saya? So kalau you nak buat, you mesti kena sampai AM manager, okay, baru you boleh bergantung kepada downline yang ke bawah. Ke bawah. Faham tak? So ini adalah formula dia. Jangan izin, jangan galak you punya downline bila AS atau super, jangan galakkan dia sponsor satu downline then duduk sana. Tunggu downline dia buat kerja. Okay? Nanti dia ada downline ramai, tapi dia 1 sen pun tak ada untung. Okay? Siapa yang buat dia kecewa? Kamu yang buat dia kecewa. Kenapa? Because you tak ajar apa yang patut diajar. Okay? Itu sangat penting. So, next. Kita tengok. Okay? Bila kita sudah faham marketing plan forever, okay, kita mesti mau tengok. Ini plan dia. 2cc, 25cc, 75cc, 120cc. So, sebagai orang baru di Forever Living, ini orang baru dia baru join Forever. Okay? Dia baru join Forever. Okay? Ini orang baru. Okay? So, bila dia join Forever Living, kita nak jual satu niat, satu hasrat bagi dia. Dia mesti kena sponsor 12 orang VIP direct dalam 1 atau 2 bulan. It's up to them. Okay? Tapi kalau Sifu ajar, Sifu mau dia 1 bulan settle. Kenapa? Because orang baru mesti kena kerja statement. Orang baru you susah mau kerja ilmu. You susah mau kerja pengalaman. Because ilmu dan pengalaman, dia perlu masa yang lama. Mungkin mau 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun, baru you ada ilmu yang kuat. Baru you ada pengalaman yang cukup. Tapi statement, tak perlu 3 tahun, 5 tahun. You kalau betul-betul, you ikut cara yang betul, you first month, 2 month,
You sponsor 12 orang VIP. Setiap VIP forever buy you 364. So dalam 1 bulan you sudah kumpul statement 4,368. So itu statement adalah satu bukti, satu marketing tools yang sangat penting untuk you pergi terus buat sponsoring. Faham tak? Okay, kalau you nak buat 2 bulan, bukan tak boleh. You mau buat 2 bulan pun okay. You first month sponsor 6 orang, second month pun sponsor 6 orang. Tapi you make income 4,300, you kena ambil 2 bulan lah. Okay, first month ambil 2,100 lebih lah. Second month pun 2,100 lebih lah. Kalau you tanya Sifu mau you orang menang. Sifu mesti mau you orang ambil statement boleh tunjuk 4,368. Boleh faham tak? Okay. Lepas tu, dari 12 downline ini, okay, kita kena buat duplication. You duplicate 2 sampai 3 orang downline dari sini. Okay, ikut gerak kerja kita. Ikut. So, monkey see, monkey do. You sponsor 12 VIP, okay, you pengaruh 2-3 orang ikut sponsor 12 orang VIP. So, bila ada 2 sampai 3 orang downline yang ikut gerak kerja ini, you akan dapat 25 plus 25 plus 25. So, automatically you akan capai assistant manager. Okay, assistant manager actually you tak perlu kerja. You hanya perlu buat supervisor dan you duplicate kerja supervisor. Itu saja. So, AM akan datang semula jadi natural. So, you jadi AM. So, kalau you boleh duplicate 4 sampai 5 orang downline buat kerja ini, so you akan dapat 125 cc. Dan manager dia pun akan datang semula jadi. Automatically you will become manager. Maksud apa Sifu nak cakap di sini? Maksud dia, manager tak ada seorang dekat Forever Living, you perlu belajar macam mana nak jadi manager. You tak perlu belajar. You hanya perlu belajar macam mana jadi supervisor. Because AM dengan manager adalah duplikasi dari supervisor. Boleh faham tak semua? Okay? You kena faham ini. Ini konsep dia. Ini formula dia. Okay? Ramai orang yang capai AM, manager, okay, adalah secara semula jadi. Because dia jadi supervisor yang betul. Dia jadi teladan yang betul. Okay, kita tengok. Bila you jadi manager, you nampak tak McDonald? You nampak di bawah sini, sebelah kanan bawah, you nampak ini adalah McDonald. You kalau pernah pergi McDonald, okay, tempat you lah, you pergi restoran McDonald, you masuk dalam, you beli burger, you makan, you duduk sana, you tengok. McDonald semua sama tau. Dia punya dinding, dia punya warna, dia punya cat, dia punya meja, dia punya counter, dia punya kerusi, sama tak semua? Sama. Sama. Semua whole Malaysia, semua McDonald dia sama. You tahu kenapa dia sama? Kenapa semua McDonald restoran dia sama? Okay, dia sama kerana semua anak dia ikut ibu. You faham tak? Dia orang ikut ibu. Ibu buat macam mana, anak semua ikut. Faham tak? Itu ibu pejabat. Okay, ibu pejabat macam ini, semua anak dia, semua cawangan dia ikut dia. So buat forever pun sama. You sebagai ibu, okay? You are the mother. Okay, anda adalah mother. So kalau you buat kerja yang betul, contoh you sponsor 12 VIP, you buat kerja yang betul. So downline you buat apa? Dia akan ikut. Betul tak? Dia akan ikut because you buat ini. Dia akan ikut. Itu sebab leader, you must lead by example. Kalau you tak pernah sponsor 12 VIP, I tak kira you sekarang apa level. You mungkin sudah AM ke, manager ke, tapi you tak pernah sponsor 12 VIP. So, Sifu nak cabar you hari ini. You mesti fikir macam mana you boleh buat 12 VIP. You kena buat. You kalau tak buat lah, Sifu ajar you macam mana pun tak guna. Okay, you tahu baru-baru ini kita ada satu panggil Clean Night Campaign. Betul tak? C9 Campaign. Betul? Okay, semua ramai ada pergi join. Okay, you nampak
bila clean night C9 campaign, ramai dia tahu 1 kg boleh menang RM50, betul tak? Betul, 1 kg menang RM50. So dia orang pergi timbang masa dia pergi timbang, dia ada 2.9 kg. Dia masih kurang 0.1 kg. Okey, apa dia buat? Apa dia buat? Dia mesti fikir macam-macam cara dia mau turun lagi 0.1 kg. Yes or no? Betul tak? Dia mungkin pergi naik tangga, naik turun tangga 5 kali. Betul? Atau dia tangga dia punya tali pinggang ke, tangga ini ke, buang dia punya kunci ke, dompet ke, betul? Okay? Bila you ada intention, okay, you akan fikir macam-macam cara you pergi buat. Contoh Sifu cakap sekarang, Sifu nak you sponsor 12 VIP. Okay, go. You akan fikir macam-macam cara. Okay, apa kuarantin ke, apa ke, you cakap ke, duduk rumah ke, you mesti mau fikir, I mesti mau selesai. Okay, you akan fikir apa cara online ke, offline ke, what like ke, you akan fikir apa-apa cara saja untuk selesai. Itu intention. Dan orang yang tak tahu clean night, sentiasa datang cari Sifu. Sifu boleh ajar dah macam mana nak explain clean night. I cakap, I tak perlu ajar you. You jalan clean night, I cakap. Dia lepas jalan clean night, dia hilang 4 kg. You rasa dia perlu Sifu ajar dia lagi tak? Perlu tak? Tak perlu. Betul. Dia kalau turun 4 kg, dia sudah tahu dah. Dia sudah tahu macam mana nak pergi explain clean night. Sama. Kalau you dapat sponsor 12 orang VIP, you tak perlu cari up you lagi. Because kenapa? You sendiri sudah tahu explain. You tahu bagi ajar downline buat benda yang sama. Ingat, monkey see, monkey do. So, 12 AS kalau you sebagai manager, you ada 12 AS, you akan untung RM7,200. 7207.2. Okay, itu adalah untung you. Tak perlu tengok downline, you sendiri untung. Jika AS downline kamu duplicate, tengok jika AS downline you duplicate, so overriding bonus adalah 2,957.50. So you bayangkan kalau you buat kerja ini, you ada 10 orang downline duplicate you make kerja. Okay, you make income terus darab 10. Dalam 10 orang downline ikut gerak kerja you. You make income terus bagi 30,000, 30,000. Campur lagi you sendiri make income 37,000. Dekat Forever Living, you nak jadi kaya sangat senang. You jangan cakap susah. You kalau cakap susah, because you tidur bawah pokok. You mau jadi anak, itu sebab you buatkan dia susah. Tapi kalau you tak duduk, you tak tidur bawah pokok, you terus jalan. Okay, you ikut formula ini. Monkey see, monkey do. You jadi ibu, you biar anak you duplicate apa you buat, you cuba tengok. Kita boleh pecah semua rekod. Faham tak? So far, okay. So tahun 2020, tahun 2022 adalah tahun terbaik bagi Bio Group. Dan tahun ini adalah tahun tanpa alasan. Okay? Sifu tak nak dengar alasan. Because Sifu tak pernah bagi sendiri alasan. Ekonomi krisis, Sifu masih capai semua insentif. Sifu masih capai top distributor. Okay? Dan tahun ini adalah tahun kita keluar dari zon selesa. Okay? Tak kira apa, ego ke, takut malu ke, takut ketawa ke, atau you sudah kaya ke, terlalu selesa, kita sama-sama kita mau keluar dari zon ini. Dan ini adalah tahun kerjasama. We have to work together. Because forever, kita semua bawa Rexmond. Kalau kita nak capai 4 billion sales, itu bukan hasil kerja kita satu grup saja. Itu adalah hasil kerja bagi semua FBO di seluruh dunia. Dan ini adalah tahun kita pecah rekod. Faham tak? So ini rekod yang kita pernah pegang. Nampak? Okay, kita pernah, grup kita pernah paling tinggi 42 pasangan chairman bonus. Dan kita ambil, kita collected 5.6%. You tahu total CBM
5.6% jatuh dalam grup BO. So ini rekod yang kita pernah capai. Itu sebab satu dunia dia sekarang spotlight dia tengok apa yang kita buat. Okay? Dan kita tolong Malaysia capai 92 pasangan chairman bonus. Kita contribute almost half. Masa itu Malaysia ada 92 chairman bonus. Grup kita contribute almost half. Tapi sekarang kita jatuh. Kita sudah jatuh, kita tak ramai macam itu. Tapi Sifu ada keyakinan kalau kita faham konsep comfort zone ini, kita faham konsep krisis ekonomi datang, sales kita akan meletup 2 kali ganda, 3 kali ganda. Kita tahu masa ini banyak anak tengah tidur. So kita mesti pasang turbo engine tau. Kita nak overtake semua ini. Boleh faham tak? Ini rekod-rekod yang kita pegang. 73 Eagle Manager. Okay. So, kita punya target kita. Okay, kita mau capai 50 CBM. Tahun 2022, 2022. Okay, because kita paling tinggi, kita pernah capai 42 CBM. Tapi Sifu nak set, kita nak pecah. Bukan pecah rekod orang lain. Pecah rekod kita sendiri. 50 CBM. Dan Eagle Manager, kita nak pecah. Kita nak 80 Eagle Manager. Dan solid manager kita paling tinggi tahun 2017. Kita ada 103 orang yang jadi solid manager. So Sifu mau 120 solid manager. Dan Sifu nak recognize you dekat annual dinner BO kita. So ini adalah satu intention. Kenapa Sifu nak bagi tahu semua FBO, okay, bawah BO Group. So kita ada tanggungjawab yang sangat besar. Bukan saja untuk grup kita, tapi untuk forever di seluruh dunia. Okay, kita mesti nak jadi teladan yang baik dan Sifu percaya, orang Malaysia kita adalah orang, kita adalah golongan yang cemerlang, yang sangat cemerlang. Tak ada apa benda pun kita tak boleh buat. Dan kita telah bukti. Okay, kita ada leader kita yang sampai GLT. Top 10 in the world. Okay. So, dan Sifu rasa kita boleh buat lebih lagi. Bukan setakat ini saja. Okay, this is not our dream yet. Ini bukan impian kita lagi. Kita boleh buat lebih banyak daripada ini. Okay. So, Sifu harap hari ini sharing Sifu ini boleh beri banyak manfaat kepada semua. Dan you tahu, kalau you malam ini tak boleh tidur, maksudnya apa yang Sifu cakap, you sudah faham. Kalau you boleh tidur, sangat lena, maksudnya you tak faham apa Sifu cakap hari ini. Okay, ini sangat penting. Please, so we work together. So tahun 2020 to 2022, bila ekonomi pulih semula, Sifu yang nak tengok kamu semua orang mesti mau jadi jutawan. Okay, so see you at the top. Thank you. Bye-bye. Okay. Wow, dah panas. Panas. Thank you so much, Sifu. Tak boleh tidur sebab dah nampak jelas cara kan. Nak duplicate, apa nak duplicate. Okay.